Hai DC di sini. Tahun lepas ada 10,160 orang yang daftar SPM tapi tidak hadir waktu pemeriksaan. Ada 225,000 orang yang keputusannya gagal ataupun ada yang lulus ataupun kombinasi mata pelajaran gagal lulus tak cukup 3 kredit untuk masuk universiti. Kita di barisan nasional memikirkan apa akan berlaku kepada pelajar-pelajar ini. Dia memperkenalkan dasar Tibet negara. Bila kita lihat negara-negara maju, mereka bermula kemahiran ini seawal umur 15 tahun. Mereka sudah lama mengiktiraf dua aliran ini. Dia beritahu kami dalam sekolah, saya mempunyai cita-cita besar untuk Sabah saya tidak mahu lagi melihat anak-anak Sabah ramai berhijrah daripada Sabah ke Semenanjung. Kita kena ubah langsung. Wow, wow, wow. Eh? Uh, Datuk Dr. Ashraf Wajdi. Eh. Saya usah agung Amno, Okey. Uh, merangkap pengurusi MARA. Okey, saya bercakap lagi sekali lah. Uh, tadi saya bercakap mengenai isu, uh, you know, BRIM. Eh. Uh, kononnya uh, nak 100 ke ataupun nak seribu dua ratus. Wow, Kali ini saya nak bercakap mengenai isu Tibet dan isu lebuh raya Jadi saya baru tahulah yang kerangka Tibet negara ini ya di dibuat oleh Najib. Saya ingat Datuk Seri Ibrahim. <laughs> Okeylah siapa nak buat kerangka Tibet ni bagi saya tidak ada isu apa. Cuma saya nak bagi tahu dekat Ashraf Wazli sekarang ini ya dah masuk 2025. Kita dok bercerita mengenai TVET lagi. Ha kononnya uh, ramai ya uh, pelajar-pelajar yang tidak mengambil SPM, uh, hampir 100,000 lebih pelajar yang you know uh, mendapat keputusan yang tidak baik eh uh, dan apa akan jadi kepada mereka dan kita mainkan isu TVET lagi sekali lah. Uh. TVET ni masa zaman saya lah kan masa saya uh, you know tingkatan 3. Pada ketika itu ada satu sekolah yang dinama sekolah vokasional dan satu lagi sekolah teknik dan sekolah biasa lah. Jadi pada selepas saja dapat result tingkatan 3 SRP, eh, pelajar yang tidak mendapat result yang baik, mereka akan pergi ke sekolah vokasional. Jadi apabila orang cakap, weh, hang sekolah mana vokasional, hang budak tak pandai. Hang budak tak pandai. hang memang layak pergi duduk vokasional. Budak yang pandai, dia akan pergi teknik. Saya pada ketika itu, saya duduk sekolah. Memang dah sekolah dah pandai lah. Sekolah derma. Siapa tak tahu kan? Sekolah pandai di Perlis. Tapi saya dapat peluang pergi ke sekolah teknik. Sekolah pandailah dalam bidang teknikal. Sebab pada ketika itu, siapa yang pergi ke teknik itu, semua budak cerdik-cerdik lah. Selain daripada MRSM. Selain daripada sekolah sain kan? Tapi saya tak lama lah. Saya lari balik sekolah lama saya. <tosül> oh> Tapi saya pandai lah eh sekolah biasa pun saya pandai kan insyaallah tahun depan dapat PhD saya insyaallah eh tunggu baiba saya ha, ulang pilah kali, bagi semangat saya kan tuan-tuan tapi dalam isu tvet ini ya amno saya melihat mereka menggunakan tvet ini demi kepentingan politik mereka mileage mereka you know when we talking about tvet sekarang ni bukan tvet yang biasa-biasa saya pun tak nampak apa yang majlis tvet buat di bawah eh uh, Zaid Hamidi yang saya tahu dia nak nak, nak ada satu majlis tibet semua kursus-kursus ini di, uh, diseragamkan dia ada satu pusat persentian uh, dan pelajar yang gagal SPM pun boleh masuk melalui TVET. Bagi saya tidak ada isu apa yang tu Benda tu dah lama dah. Kan? Bagi, bagi saya TVET ini bukan untuk pelajar-pelajar uh, yang tidak pandai TVET ini adalah satu cabang uh, pengajian. Eh. Maknanya kalau dia rasa dia tak nak pergi ke uh, fully you know uh, technical maknanya dari segi theoretical 70 teori 30 eh eh praktikal Jadi dia boleh pilih bidang tvet technical and vocational kan maknanya dia belajar kemahiran ataupun bidang-bidang yang memerlukan theoretical itu rendah dari segi peratusnya kan itu maksud tvet tapi kalau kita masih lagi memainkan sentimen, budak-budak tak yang tertiche yang tak pandai ini uh, harus masuk ke TVET. Bagi saya tak tak betul tuan-tuan. Ha, dan apa dia yang uh, khusus-khusus baru yang ditawarkan oleh TVET Malaysia hari ini. Bapa banyak uh, you know kelengkapan TVET di institusi-institusi kemahiran di upgrade. Kan? Ha, dari segi AI nya, teknologi AI kan. Baru ni ada mereka pergi ke ke Dubai ya untuk melihat teknologi AI uh, TVET di Dubai. Balik apa apa buat? Ada pergi Jepun. Jepun ni tuan-tuan. bagi mereka, TVAC tu dah biasa dah. Bukan satu benda yang nak digembar-gembar geburkan untuk mileage politik. Kan? padahal, you know, pusat giat marah. Ni aku nak beritahu dekat Ashraf Wajdi. Tak ada orang pun. Kan? IKM pun tak ada orang. Kan? Untuk budak-budak ni masuk secara sukarela. Yang masuk pun dah tak ada choice. Tak boleh lah macam tu. Yang tu yang saya kata tadi, oh ada pula TVET kononnya nak bagi gaji yang mahal daripada budak-budak yang graduate engineering. Uh, graduate bidang-bidang yang uh, yang yang ikhtisas. Uh, gaji TVET RM4,000, RM5,000, RM6,000. Weh, gaji budak engineering pun kadang RM3,000 pun tak sampai. Kan? TVET ini, kita tak boleh orang kata apa, uh, isu dia kita nak mempolitikkan dia. Okey? Kena faham itu. Tak habis-habis hampa dengan TVET. Kan benda Tibet sekarang ni benda negara maju lain tak sembang lah pasal Tibet. Dia going for high Tibet tapi kena ada bukti yang kita pergi ke high Tibet. Khusus di mana? Siapa tenaga pengajar dia? Ha, ah, cerita bab Tibet ni jangan cerita dengan saya. Ah, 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 ah. Okey, berbalik kepada isu Pen Borneo eh. Uh, Pen Borneo di Sabah ni tak siap. Padahal di, di di Sarawak siap. Kenapa? Kenapa? Ah itu satu persoalan. Kan? Bajet. Bukan tak ada bajet. Saya rasa bajet dah bagi. Kan? Kenapa projek uh, Pemboneo di Sabah ini tidak siap? Kan? Jadi macam Ashraf Yodi mengatakan tu dia lah dulu hampa, hampa buang kami lah ni kami nak buat tak boleh. Ha, sekarang ni BN katanya kalau dia menang di Sabah kami akan pastikan projek Pan ini disiapkan dalam lima tahun kalau tak salah saya. Sembang kemah tuan-tuan. Sembang kemah. Kan? Pen Tapi kenapa Sarawak boleh siap? Kan? Kan? Sembang Pen Jalan pun berlubang-lubang juga. Kan? Eh, tu pun orang uli sobat tu juga. kan? <laughs> eh, Kinam batangan orang tunjuk gambar lubang sana, lubang sini. Ahli parlimen ni ada dua juga. Kan? Eh, lain macam kan? Tapi tak apalah. Itu rezeki dia. Kan? Eh, dia nak tambah dua ke tiga ke empat kan? Kalau dia mampu apa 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 isu dia kan? Cuma di Sabah ini ialah setiap kali pilihan raya akan dimainkan you know lagu yang sama ha, lagu ah okey bagi bagi kuasa dekat kami kami akan buat ni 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 kan kami akan pastikan ayat bersih semua akan terjaga cai you no know? tak apalah kalau saya harap sangatlah kut BN menang kan BN menang dalam masa lima tahun ini kalau dia tak selesaikan isu air jalan uh, dan elektrik boleh tak kita humban mereka terus tanam terus mereka ya selepas uh, uh, pada PR, PRN Sabah yang ke-18 ini boleh ke tuan-tuan ya, sebab benda yang sama duk ulang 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 tak settle pun tuan-tuan ha, lepas ni kau dapat 300 500 1000 sabahan ke sabahan ke <laughs> undi anak muda ke ingat tak tahulah apa-apa ha, pun malam esok kita akan nanti-nantilah yang pasti yang pasti Eh, kerajaan besok tidak akan terbentuk dari selepas daripada satu parti. Cai, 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 cai.